InsyaAllah. Hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu allazi la ilaha illa tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi rasulinin. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa bi man siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwayallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallahi ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa anshur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka bi barakati syarifah an tuhmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita, sambungan kitab mengenal Allah melalui sunnatullah. InsyaAllah hari ini tajuk yang ke-18. InsyaAllah maghrib ni kita tujukan online kita untuk surau Taman Seri Pulai Sikamat, Taman Seri Pulai Sikamat, surau Taman Seri Pulai, InsyaAllah Seremban, InsyaAllah. InsyaAllah sebelum tu kita Al-Fatihah sambil-sambil kita share, InsyaAllah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu Suratul Azim. Mohon sama-sama share, insyaAllah. InsyaAllah sama-sama share. Share dulu grup, InsyaAllah. Share Seri Pulai. Taman Seri Pulai Seremban, InsyaAllah. InsyaAllah kita masuk terus bab nombor 18, yakni bab sunatullah yang ke-18. Sunatullah yang ke-18 iaitu siapa yang menyombong pasti akan direndahkan.
tajuk daripada kitab Sunnatullah daripada Dr. H. Mustafa Umar, ya, insyaAllah, buku Sunnatullah. Siapa yang menyombong diri pasti akan direndahkan, insyaAllah. Mohon share sama-sama, mohon komen kalau suara tak kedengaran, insyaAllah. Ada masalah lemah sikit internet, tak stable, insyaAllah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Muqaddimah, di antara sunnatullah yang ditetapkan di alam ini adalah siapa yang menyombong diri, siapa yang menyombongkan diri pasti akan direndahkan oleh Allah di dunia dan di akhirat kelak. Siapa yang menyombongkan diri pasti akan direndahkan, ya, direndahkan oleh Allah di dunia dan di akhirat. Hebat macam mana sombong di dunia, pasti akan direndahkan oleh Allah SWT. Itu sunnatullah yang diceritakan dalam kitab ini untuk mengenal Allah SWT, insyaAllah. InsyaAllah. Sebagai mukadimah dalam perbahasan sunnatullah ini, kita menampilkan kisah masa lalu yang dijelaskan dalam Al-Quran sebagai bukti kebenaran sunnatullah tersebut, iaitu kesudahan bagi mereka yang menyombongkan diri adalah hujung dia kehinaan. Misalnya kisah iblis laknat Allah terhadap dirinya, ya. Misalnya kisah iblis laknatullah, ya, Allah terhadap dirinya. Iblis menyombongkan diri saat Allah memerintahkannya agar bersujud, iaitu sujud penghormatan kepada Nabi Adam alaihissalam. Allah berfirman, wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sadaqallahu azim. Surah Al-Baqarah ayat 34. Artinya, ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka sujudlah mereka kecuali iblis. Ia enggan dan menyombongkan diri, dan adalah ia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Ini nak mengingatkan kita, kita menyombongkan dengan Allah Ta'ala, kita kemungkinan tergolong dengan grup iblis tersebut. Iblis memberikan alasan mengapa ia tidak mahu bersujud kepada Nabi Adam. Ia berpendapat dirinya lebih baik daripada Nabi Adam kerana dirinya diciptakan dari api, sedangkan Nabi Adam diciptakan dari tanah. Sombongnya iblis. Pasal apa? Level dia level api. Adam cuma daripada tanah. Tu sombongnya iblis. Tak hendak. Bukan disuruh bersujud untuk ibadah, sujud hormat saja, ya. Melalui asal penciptaan ini, maka iblis menyombongkan diri dan tidak mahu menghormati Nabi Adam alaihissalam. Kemudian tidak berhenti sampai di situ. Kesombongan tersebut membawanya kepada kekufuran kerana ia tidak memperdulikan dan mengikuti perintah Allah. Akibatnya iblis diusir dan dari surga dan dimasukkan ke dalam golongan mereka yang hina. Contoh yang awal-awal lagi Allah tunjukkan, ya, pasal tak dengar perintah Allah Ta'ala. Wahal yang memerintah tu bukan manusia yang diperintah, yang memerintahkan ia sujud hormat kepada Adam ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hebatnya iblis, degilnya iblis, akhirnya tu dihinanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akibatnya pasal apa? Dia terasa dia lagi hebat daripada Tok Adam kita. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qala ma mana'aka alla tasjuda iz martuka qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka
minas saghirin. Sadaqallahu azim. Surah Al-A'raf ayat 12 hingga 13. Maksud ayat ini, artinya Allah berfirman, apakah yang menghalangimu untuk bersujud kepada Adam di waktu aku menyuruhmu? Menjawab iblis, saya lebih baik daripadanya. Engkau ciptakan saya dari api, sedang dia engkau ciptakan dari tanah. Allah berfirman, turunlah kamu dari syurga itu, kerana kamu tidak sepatutnya menyombongkan diri di dalamnya. Maka keluarlah, sesungguhnya kamu termasuk orang-orang yang hina. Ini dalilnya. Ada diceritakan dalam ayat Al-Baqarah, Al-A'raf ayat 12 hingga 13, menceritakan kedegilan, kesombongan iblis dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kesudahan iblis yang menyombongkan diri, dan itulah sunatullah di alam ini. Sesungguhnya siapa yang menyombongkan diri pasti akan dihina ataupun direndahkan Allah Subhanahu wa taala. Ternyata iblis tidak sendirian dalam menyombongkan diri. Perbuatan iblis itu diikuti pula oleh sebahagian manusia. Misalnya Fir'aun yang menyombongkan diri dengan kekuasaannya yang besar. Qarun dengan harta benda yang banyak. Bani Israel dengan keturunan mereka yang berasal dari para nabi dan lain-lainnya. Ini contoh pula. Tadi iblis, tapi dicontohi pula dengan grup manusia, kumpulan manusia. Allah tunjukkan, Allah ceritakan lagi di dalam Quran, contoh yang terdekat iaitu Fir'aun sombong diri dengan kuasa dia, dengan kezaliman dia yang besar. Kemudian Qarun dengan harta bendanya yang banyak. Kita pula buat program mencari harta Qarun. Sukalah Qarun tu. Walhal itu yang dihina Allah Ta'ala. Orang yang hina. Itu antara keturunan manusia yang dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Bani Israel dengan keturunan mereka yang berasal daripada para nabi. Itu pun sombong. Pasal apa? Dia tahu banyak keturunan nabi adalah daripada Bani Israel. Sampai sekarang masih sombong lagi keadaan mereka. Namun kesudahan mereka semuanya adalah kehinaan. Fir'aun ditenggelamkan di dasar laut. Contoh yang tunjukkan dalam Quran, diceritakan dalam Quran. Fir'aun ditenggelamkan di dalam dasar laut. Qarun dibenamkan ke perut bumi. Dengan harta-hartanya terbenam dalam perut bumi. Bani Israel dimurkai oleh Allah di mana saja mereka berada. Semua ini adalah kerana telah menjadi sunnatullah di alam ini. Siapa yang menyombongkan diri pasti akan direndahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tu dah ada contoh dah kita. Dah ada rekod, dah ada data lah. Kami kadang-kadang kedegilan manusia zaman sekarang pun berlaku juga buat perangai itu. Bab persombongan diri yang diterbitkan oleh iblis, syaitan tersebut. Pengertian sunatullah ini setelah kita mendapat bukti dari kisah masa silam, maka kita ingin mengetahui lebih tentang, lebih dalam tentang sunatullah ini hingga dapat menjadi pengajaran bagi kita dan anak-anak kita. Dan pada waktu yang sama dapat dijadikan sebagai peringatan bagi diri kita dalam menjauhi perbuatan yang tercela tersebut. Apakah makna menyombongkan diri? Bilakah manusia menyombongkan diri? Apakah balasan yang akan diterima jika seorang menyombongkan diri? Inilah yang akan kita bincangkan dalam pengertian sunnatullah ini. Dalam bahasa Arab, kata menyombongkan diri ada kalanya menggunakan kata takabbara. Takabbara atau istakbara. Maknanya membesarkan diri. Kalau Melayu kata takabbur. Sombong juga perkataan orang Melayu. Perkataan Arab takabbara ataupun istakbara. Maknanya membesarkan diri. Ada kalanya dengan menggunakan kata ista'la. Ista'la maksudnya
meninggikan diri. Ada kalanya pula dengan menggunakan kata maraha atau faraha atau fakura, yang mengandungi makna memegahkan diri. Sombong, megah, tinggikan diri, semuanya hebat dengan bab pengertian menyombongkan diri. Semua kata tersebut mengandungi arti menyombongkan diri. Menyombongkan diri maknanya membesarkan diri yang tidak besar, meninggikan diri yang tidak tinggi, memegahkan diri yang tidak megah. Orang yang menyombongkan diri tidak menyadari bahawa kebesaran, ketinggian dan kemegahan yang mungkin ada pada dirinya sebenarnya adalah pemberian dari Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan ujian bagi dirinya, iaitu apakah mau bersyukur atau tidak, dan mau mengakuinya dari Allah ataupun tidak, dan mau menggunakannya seperti yang Allah kehendaki ataupun tidak. Jika seseorang menyangka bahawa semua pemberian itu adalah dari dirinya sendiri dan melupakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka berarti ia telah meletakkan dirinya tidak pada tempat yang semestinya sebagai seorang hamba. Berarti ia telah menyombongkan dirinya. Ni ya, ke pengertian bab sombong diri. Saya ulang balik ya. Panjang. Semua kata tersebut yang tadi ya, ista'la, maraha, faraha, fakruha ataupun takabbara, istakbara, ya, semua tu mengandungi pengertian membesarkan diri yang tidak besar. Tu, dibesarkan diri padahal kecil ya badan dia. Fir'aun kecil je, ya, kata tuan guru saya, Fir'aun tu kecil sangat, rendah sangat, kulit pun hitam, tapi itulah hebatnya Fir'aun. Yang saya tak boleh lupa lawak dia tu, dia kata muka memang betul-betul confirm muka Fir'aun. Muka jahat lah. Muka yang terlampau jahat yang amat sangat. Dia sombong. Pasal apa sombong? Dia salah satu pengarang sombong dia mengaku dia Tuhan. Iblis yang hebat tu pun tak berani, syaitan yang hebat tu pun tak berani nak mengaku Tuhan. Tapi Fir'aun hebat, dia mengaku dia Tuhan. Tu orang yang menyombong diri tidak menyadari bahawa kebesaran, ketinggian dan kemegahan yang mungkin ada pada dirinya sebenarnya adalah pemberian Allah. Dia jadi ketua, dia jadi pemimpin, dia hebat bercakap, dia terlupa itu semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa? Allah uji kita sebenarnya. Tu mendapat, itu merupakan ujian bagi orang seseorang itu. Bila Allah uji kita, dibaginya pangkat, dibaginya jadi YB, dibaginya jadi ketua, dibaginya jadi raja. Sebenarnya apa? Sebenarnya Allah uji seseorang tersebut, bukan nak bagi suka-suka, iaitu apakah dia mau bersyukur ataupun tidak. Bila dibagi pangkat, bila dibagi harta, bila dibagi kebesaran, sama dia nak bersyukur ataupun tidak. Nabi Sulaiman cepat dia bersyukur, ya, bersyukur dia. Kaya Nabi Sulaiman. Itu yang dia bimbang besok di akhirat. Satu soalan yang akan disoal oleh Allah Ta'ala ialah bab harta kekayaan yang Allah bagi. Dia bimbang soalan tu. Tu. Dan mau mengakui dari Allah ataupun tidak. Bila ada pangkat, bila ada harta, bila ada kuasa, dia akan mengaku ataupun tidak itu datangnya daripada Allah ataupun tidak. Kadang-kadang sombongnya manusia ini, dia kata dia yang usaha, dia yang mencari, dia yang bersusah payah, sebab tu dia layak dia dapat pangkat tersebut, dia layak dia dapat harta tersebut. Pasal apa? Dia yang mencari, dia yang berusaha. Dia kata datang daripada zero sampai sekarang dia top level, dia kata dia yang cari. Sombong? Sombong. Pasal apa? Dia lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Ni
Dia tak mengakui semuanya datang dari Allah. Dan mahu menggunakan seperti mana Allah hendaki ataupun tidak. Bila Allah bagi kuasa, nak ke tidak dia gunakan apa yang Allah hendak. Apa yang Allah tunjukkan. Dapat kuasa pemerintahan. Sama dia nak gunakan pemerintahan secara Islam ataupun tidak. Kalau dikhendaki oleh Allah Ta'ala, dikhendaki oleh Rasulullah, sebenarnya bila dapat kuasa, kena jalankan perintah secara Islam. Undang-undang Islam. Tak boleh lagi daripada undang-undang yang lain. Ada dalam kitab Al-Quran. Ini bergantung pada kita lah. Nak apa yang Allah mahu ataupun tidak. Pasal kita dah mengaku Islam. Inna dina indallahin Islam. Dari bangun tidur sampai tidur balik, cara Islam. Kenapa nak ikut cara lain pula? Pasal kita dah declare, dah mengaku, mahu menggunakannya seperti Allah hendaki ataupun tidak. Jika seorang menyangka bahawa semua pemberian itu adalah dari dirinya sendiri, dia lupakan Allah, maka berarti ia telah meletakkan dirinya tidak ada pada tempat yang semestinya sebagai seorang hamba. Bila dia rasa dia yang buat, dia yang berkuasa, dia yang berusaha, dia yang punya, semua datang daripada dirinya, dia tak kata Allah punya, berarti dia sebenarnya berada tempat yang tak semestinya dia sebagai seorang hamba. Ataupun berarti lagi tepat, berarti ia telah menyombongkan dirinya sendiri. Sikap yang seperti inilah yang ditunjukkan oleh iblis yang tidak lagi menempatkan dirinya sebagai hamba Allah yang sepelayaknya tunduk dan patuh kepada Allah. Demikian juga yang ditunjukkan oleh Fir'aun, Qarun, Bani Israel dan orang-orang yang menyombongkan diri dari dahulu sehingga sekarang. Tidak kaya tetapi menganggap diri kaya. Tidak pandai tetapi menganggap dirinya pandai. Tidak kuat tetapi menganggap dirinya kuat. Tidak mampu tetapi menganggap diri serba bisa. Orang yang seperti itu disebut menyombongkan diri kerana tidak lagi menempatkan diri pada tempat yang semestinya. Dia tak faham. Dia buat tak tahu sikap itu. Walhal dia tidak kaya, dia terlupa yang kaya ada Allah Ta'ala. Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Fattah, Ya Razzaq. Allah Maha memberi rezeki. Bahkan meskipun kita kaya, pandai, kuat dan serba bisa, semua itu tidak membuat boleh untuk menyombongkan diri. Kerana pada hakikatnya semua itu adalah ujian. Hebat macam mana pun ujian sebenarnya. Hebat macam mana pun pangkat dia, hebat macam mana pun kuasanya, itu kena ingat semuanya ujian Allah Ta'ala. Maka dapatkah seseorang hamba itu menempatkan dirinya sebagai seorang hamba meskipun ia kaya, pandai, kuat dan serba bisa, orang Indonesia kata. Jika ia mampu, maka ia tidak sombong. Akan tetapi jika dengan semua itu ia melupakan dirinya sebagai seorang hamba, melupakan Allah sebagai Tuhannya, maka ia telah menyombongkan diri. Orang yang lupakan Allah Ta'ala, dia lupakan semuanya ujian Allah Ta'ala, itu dipanggil sombong sebenarnya. Di sinilah letaknya keburukan menyombongkan diri, iaitu lupa hakikat diri. Lupa hakikat diri sebagai seorang hamba. Lupa pula hakikat Allah sebagai Tuhan yang senantiasa layak untuk disembah. Kadang-kadang kita tak perasan kita ni sebenarnya hamba Allah Ta'ala, tapi tak hendak langsung. Pasal apa? Gagah, hebat, rasa diri tu hebat. Syaitan tak berhenti tuan-tuan, dia akan hias terus, kita akan jadi terasa hebat. Walaupun duduk dalam masjid. Duduk dalam masjid, dia boleh mengata orang dia seorang yang dalam masjid. Syaitan hias, syaitan bisik dia, aku yang saya dalam masjid, orang lain tak pergi masjid. Tu hebatnya. Jadi sombong dalam masjid pun boleh sombong. Banyak berlaku. Waktu boleh berjemaah dulu,
imam pesan rapatkan saf, dia sombong. Dia nak duduk di depan aircon. Aircon sejuk, selesa. Tak benarkan orang rapat-rapat sangat dia. Sombong dia, sombong. Tengah sembahyang sombong. Duduk betul-betul bawah kipas. Siap tulis nama dekat sejadah. Tu lagi sombong lah. Pasal apa? Dia tak benarkan orang lain duduk tempat dia. Kata dia, itu tempat dia. Tu. Sombong? Sombong. Pasal apa? Dalam masjid pun kemungkinan berlaku sombong. Pasal apa? Syaitan takkan berhenti. Tu. Di antara bentuk-bentuk kesombongan diri yang disebutkan dalam Al-Quran adalah tidak mahu mengikuti kebenaran. Pertama, bentuk-bentuk kesombongan diri yang disebutkan dalam Al-Quran adalah pertama, tidak mahu mengikuti kebenaran. Dalilnya Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Sadaqallahul azim. As-Saffat ayat 35. Artinya, sesungguhnya mereka dahulu apabila dikatakan kepada mereka la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka menyombongkan diri. Surah As-Saffat ayat 35. Itu dalilnya. Dia tidak mahu mengikut kebenaran. Sampai sekarang pun ada lagi. Ada bab kebenaran tak hendak ikut. Sebab tu kadang-kadang kita tak perasan. Hari ni masih lagi 3,300 lebih. Allah, tuan-tuan, semalam 4,000. Kena renung kita. Apa lagi yang kita buat? Ada benda yang masih lagi tak kena kita ni berlaku di Malaysia ni sebenarnya kita. Masih lagi berlaku. Yang Allah. Kemungkinan Allah tak puas hati. Mungkin juga. Kita tak tahu. Pasal perangai kita. Tak nak ikut SOP, tak nak mengikut apa yang diaturkan, tak nak berdoa. Ada bab doa, tak nak ikut adab-adab bab doa. Berdoa, suruh orang doakan, suruh orang ramaikan berdoa untuk jauhkan COVID-19. Adab tak tahu. Salah satu adab doa, hujung yang last kali dalam surah Al-A'raf diceritakan ada 6 adab doa. Yang ujung tu, habis doa, masih terus bab maksiat. Maksiat terus berlaku. Sepatutnya bila dah berdoa, dah minta bantuan daripada Allah Ta'ala, nak bergantung dengan Allah Ta'ala, sepatutnya habis doa, berhentilah bab maksiat. Cukuplah yang lepas-lepas. Tapi masih lagi diselenggarakan, diteruskan. Sombong. Itu. Tidak mahu mengikuti kebenaran. Surah Asy-Syafa'at ayat nombor 35. Allah, tuan-tuan, cuba renungkanlah. Tu. Lepas tu kena tengok Quran. Adakan masa dengan Al-Quran. Ada tak? Ada. Quran time. Allah, tuan-tuan. Allah bagi hadiah hebat. Yang kedua, bentuk-bentuk kesombongan. Yang kedua, tidak mahu tunduk dan patuh dengan kerendahan hati. Sombong yang kedua, dia tidak mahu tunduk, dia tidak mahu patuh dan tidak mahu kerendahan hati. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iza qila lahumusjudu lirrahmani qalu wa marrahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sadaqallahul azim. Surah Al-Furqan ayat 60. Maksudnya ataupun artinya, dan apabila dikatakan kepada mereka, sujudlah kamu sekalian kepada yang Maha Penyayang, mereka menjawab, siapakah yang Maha Penyayang itu? Apakah kami akan sujud kepada Tuhan yang kamu perintahkan kami bersujud kepadanya? Dan perintah sujud itu menambahkan mereka jauh dari iman. Al-Furqan. Melawan balik. Tak nak sombong sangat. Pasal apa? Tak nak rendah diri, tak nak patuh perintah Allah Subhanahu.
degil, kedegilan yang amat sangat. Itu yang tak berhenti Allah turunkan tenteranya membalas perangai manusia yang kedegilannya amat sangat. Ni kadang-kadang kita tak perasan. Cuba renung-renungkanlah ayat-ayat Quran ni. Tak nak bertadabur, tengoklah terjemahan tu, tengoklah pengertian, tengoklah tadabbur yang sepatutnya kita tengok. Satu hari 4 kali TV je lah, di Facebook, di YouTube semua ada. Takutnya ancaman Allah. Kena ingat dalam Quran ada 4, tak silap saya 4. Ada khabar suka dan duka cita. Khabar apa? Khabar suka, kalau kita buat baik memang ke syurga tempat kita. Duka cita bila buat perangai maksiat dengan Allah Ta'ala. Khabarnya duka cita, apa dia? Neraka tunggu kita. Tu antara yang disebutkan. Ada cerita zaman sejarah, ada contoh kaum Fir'aun, semuanya dalam Al-Quran. Tu ada bab cerita yang akan datang, ada cerita. Tu hebatnya Al-Quran. Baliklah kepada kitab Al-Quran. Ni Al-Furqan, disombong, tak nak rendah diri, disuruh sujud, dia menanya balik. Tu sombong namanya. Tu nombor 2, tidak mahu rendah diri ataupun tunduk, patuh dengan perintah Allah Ta'ala. Yang ketiga, sombongnya diri ialah bentuk-bentuk sombong yang ketiga, tidak mahu menerima nasihat. Tidak mahu menerima nasihat. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wa iza qila lahu taqillaha akhazathu izzatu bil ism fa hasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 206. Dan apabila dikatakan kepadanya, bertakwalah kepada Allah, bangkitlah. Bangkitlah. Nah, bila dikatakan kepadanya, bertakwalah kepada Allah, bangkitlah kesombongannya yang menyebabkan berbuat dosa, maka cukuplah balasannya neraka jahanam. Sungguh neraka jahanam itu tempat tinggal yang seburuk-buruknya. Kucing. Surah Al-Baqarah ayat 206. Ni tidak mahu menerima nasihat. Ni sombong yang ketiga, tak mahu terima nasihat. Dalilnya tadi surah Al-Baqarah ayat 206. Saya ulang balik, bertakwalah. Dan apabila dikatakan kepadanya, bertakwalah kepada Allah, bangkitlah kesombongannya yang menyebabkan berbuat dosa, maka cukuplah balasannya neraka jahanam. Sungguh neraka jahanam itu tempat tinggal yang seburuk-buruknya. Bila di dunia dia sombong, tak nak terima nasihat, akhirnya Allah balas, tak ada lain, neraka jahanam, tempat tinggal yang paling terburuk di alam akhirat besok. Kerana buruknya perbuatannya menyombongkan diri, maka Allah membalas perbuatan tersebut dengan berbagai macam balasan. Waktu isyak. Kita teruskan. Allah membalas perbuatan tersebut dengan berbagai macam. Antara balasan yang Allah bagi nanti ialah, pertama, amal perbuatan yang dilakukan tidak diterima Allah. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulul jannah hatta yaj'amalu fis samil khiyat wa kadzalika najzil mujrimin. Sadaqallahul azim. Surah Al-A'raf ayat 40. Balasan orang yang sombong, amal perbuatan yang dilakukan tidak diterima Allah Ta'ala. Dalilnya, sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri terhadapnya, sekali-kali tidak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit, dan tidak pula mereka masuk surga hingga unta masuk ke lubang jarum. Demikianlah kami memberi pembalasan kepada orang-orang yang berbuat kejahatan. Tu maksudnya, bila dah
tunjukkan ayat Allah Ta'ala, masih lagi sombong dengan Allah Ta'ala, Allah balas. Contoh yang pertama iaitu Allah balas perbuatan mereka yang tidak diterima Allah Ta'ala. Maksudnya amal yang dibuat tu tak diterima Allah Ta'ala. Tu. Hebat macam mana pun amalan dia. Pasal apa? Sombongkan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang dustakan, ya, dustakan ayat Allah. Dia nak guna ayat di sini. Padahal dalam Quran dah ditunjukkan jalan yang benar, ya, map yang benar, peta yang betul, cara hidup yang betul, akhlak, adab, semuanya ada dalam Quran. Tapi tak hendak mengikuti dia. Itu Allah balas. Pasal apa? Dia dustakan ayat-ayat Allah. Ya, maksudnya kena renung bab ni. Sekali-sekali tidak dibukakan pintu-pintu langit. Doa macam mana pun tak diterima. Ya? Walaupun mereka masuk surga, ya, tapi umpama dia macam lubang jarum tu tak boleh masuk unta. Pasal terlampau dahsyat sangat didustakan Allah. Tak diterima doa, tak diterima masuk ke dalam surga. Sebesar lubang jarum pun takkan dibuka untuk masuk ke dalam surga. Itu umpamaan dia. Yang kedua, balasan Allah untuk orang yang sombong ialah sengsara saat menjalani sakaratul maut. Bila dia nak mematikan diri, ya, waktu sakaratul maut tu terlampau hebat sakaratul maut. Terseksa dia waktu nak dicabut nyawa tu. Allah berfirman, "Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kaziba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilaihi syar'un wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah walau tara iziz zalimun fil ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakumul yawmal tujzauna azabal khuni bima kuntum taqulu alallahi ghairal haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Sadaqallahul azim. Artinya, dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang membuat kedustaan terhadap Allah atau yang berkata telah diwahyukan kepada saya, padahal tidak ada diwahyukan sesuatu pun kepadanya, dan orang yang berkata saya akan menurunkan seperti apa yang diturunkan Allah. Alangkah dahsyatnya sekiranya kamu melihat di waktu orang-orang yang zalim berada dalam tekanan sakaratul maut, sedangkan para malaikat memukul dengan tangannya, yakni sambil berkata, keluarkanlah nyawamu, di hari ini kamu dibalas dengan siksaan yang sangat pedih, sangat menghinakan, kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah, yakni perkataan yang tidak benar, dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Siksa dia waktu dia sakaratul maut. Surah Al-An'am ayat 93. Yang ketiga, balasan orang yang sombong, wajah menjadi hitam di akhirat kelak. Firman Allah Ta'ala, wa yaumal qiyamati taral ladzina kazabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah al-safi jahannama maswalil mutakabbirin. Sadaqallahul azim. Surah Az-Zumar ayat 60. Dan pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta terhadap Allah, mukanya menjadi hitam. Bukankah dalam neraka jahanam itu ada tempat bagi orang-orang yang menyombongkan diri? Allah kata, muka tu hitam, tak ada seri. Pasal apa? Waktu dunia tu dia hitamkan diri dengan sombongnya. Walaupun kulitnya putih, tapi dia hitamkan dirinya kerana bab kesombongan. Esok di akhirat Allah hitamkan mukanya. Yang keempat, orang yang sombong akan mendapat azab yang menghinakan. Ya, besok di akhirat akan dapat azab yang menghinakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yauma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya
wastamta'tum biha fal yauma tujzauna inna azaba huni bima kuntum tastakbirun fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tafsukun. Artinya, ingatlah hari dan ketika orang-orang kafir dihadapkan ke neraka, kepada mereka dikatakan, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan duniawimu, yakni duniawi saja. Kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalasi dengan azab yang menghinakan, kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak, yang kerana kamu telah fasik. Itu Al-Ahqaf ayat 20. Balasan orang yang sombong yang keempat ialah azab yang hina di sisi Allah Ta'ala. Yang kelima, balasan orang yang sombong adalah akan kekal di neraka. Akan kekal di neraka selama-lamanya. Balasan orang yang sombong. Wallazina kazzabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Surah Al-A'raf ayat 36. Ya. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri terhadapnya, mereka itu penghuni neraka. Mereka kekal di dalamnya. Allah, tuan-tuan, akan kekal di neraka selama-lamanya. Mohon lepas solat kalau boleh cari jalan untuk elakkan daripada pintu-pintu neraka. Kitab lama tulis ada 7 pintu neraka standby untuk kita, iaitu Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Mohon tuan-tuan, jangan 3 kali, 7 kali kita mohon pada Allah Ta'ala, jauhkan, bukan singgah, jauhkan pintu-pintu neraka. Mohon kepada Allah Ta'ala. Tu yang kelima, balasan orang yang sombong akan kekal di neraka selama-lamanya. Yang kelima, habis yang kelima, sikap yang setelah kita fahami sunnatullah itu ialah kita kena ambil, bila kita dah ada ilmu, kita ambil sikap untuk faham. Yang pertama yang perlu kita ambil ialah jauhkan diri dari sikap menyombong diri dalam semua perbuatan dalam hidup, seperti dalam berjalan di muka bumi. Jauhkan diri pada bab sombong diri waktu kita hidup di dunia ini. Wala tusa'ir haddaka linnas wala tamsi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fahurin. Artinya surah Luqman ayat 18. Janganlah kamu memaling mukamu dari manusia, yakni kerana sombong. Janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang sombong lagi membanggakan diri. Ambil sikap tu, jauhkan diri kita pada sombong. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil, terus mentauhidkan Allah dan berbuat baik kepada manusia. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 36. Sembahlah Allah, janganlah kamu menyekutukannya dengan suatu apapun. Dan berbuat baiklah kepada 2 ibu bapamu, karib kerabatmu, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, teman sejawat, ibnu sabil, hamba sahayamu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang sombong dan bangga-bangga diri sendiri. Surah An-Nisa ayat 36. Tu sikap yang kita ambil. Mudah-mudahan sunnatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang apa yang semestinya kita jaga di dunia, iaitu tidak menyombongkan diri dalam setiap sikap dan tingkah laku kita, apakah ucapan maupun perbuatan. InsyaAllah habis bab menyombong diri. Kita akan sambung besok untuk bab yang ke-19. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. InsyaAllah, mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada sendiri. Saya ucapkan ribuan terima kasih pada Surau Darul Taqwa, Taman Seri Pulai, Seremban.
bagi saya peluang untuk online. Kita jumpa esok di surau yang lain, online lagi. Mudah-mudahan kita doa bulan depan kita dapat offline. Mohonlah sama-sama kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa perlu ada adabnya, insya-Allah. InsyaAllah kita jumpa lagi yang terbaik daripada Allah Ta'ala. Yang lemah daripada kita sudah surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wan nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi karibna wa anis syari'abina wa qdiha wajina fid wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haramin min siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa esok di surau. Jadual insyaAllah.